Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma eh, Allahummaftah alayna hikmata wa ansur alayna min khazainir rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ishral li sadri wa yassir li amri wa laddat milisadiyah qaw khawli. Okay. Amin amin ya rabbal alamin. Baik terima kasih. Jadi uh, saya harap Uh, semuanya berada dalam keadaan yang sihat. Uh, syukur Alhamdulillah kita bertemu lagi pada petang ini. Uh, walaupun agak terlewat sikit sebab tadi saya punya setting <laughs> berlaku sikit. Masalah setting-setting ni biasalah kan. Lari lah apa lah. Jadi saya harap kelas hari ni saya tak ada masalah lagging lah. Saya dah cuba selesaikan masalah lagging-lagging tu. Saya cubalah. Harap-harap hari ni tak ada masalah tu lah. Okay dan... Um, hari ini saya akan buat uh, tajuk janjang yang uh, uh, penutuplah yang terakhir okey iaitu kita akan uh, bincang soalan latihan intensif uh, 5.2 ada 5.2 dan kita akan bincang semua soalan ni dan habis sampai habis lah saya tanya tak banyak pun soalan ni sampai 6 je jadi kita akan buat lah pelan-pelan semua saya harap awak ada uh, dapat boleh tanya boleh saya dapatkan sedikit brief uh, lebih kurang berapa orang siap angkat tangan angkat tangan raise your hand please yang buat soalan latihan DC 5.2 atau ataupun buat ada buat sikitlah. Buat separuh boleh angkat tangan cikgu. Buat separuh pun boleh. Okey, saya anggap buatlah. Okey, terima kasih. Ada juga lah yang cuba-cuba buat. Okey, jadi uh, sebenarnya uh, soalan ni kebanyakannya kita dah buat. Kita dah bincang semua dah. Cumanya mungkin uh, ada beberapa soalan yang yang mungkin uh, perlukan perhatian jugalah. Okey, jadi tak apalah tu. Jadi kita akan bincang semuanya hari ini. Pada hari esok, insyaAllah Ah saya tak tahu lagi macam mana kelas ah, bagaimana kita akan sebab esok saya ada cucuk vaksin. Jadi saya tengok macam mana sama ada saya ubah balik masa apa nanti saya akan maklum kepada pada lah Okey jadi uh, boleh saya mula tolong raise saya untuk saya nak start ni boleh uh, tolong Riu, uh, Riu, raise your hand please Riz untuk saya start. Okey boleh nampak, nampak tak nampak dekat screen tu apa yang, apa yang awak nampak? nampak KPI 5.2. Okey, baik. Sekarang ni semua tak ada masalah lah. Dari segi audio awak dengar suara saya okey eh? Okey. Ah, uh, okey. Tadi dengar lagu pun okey eh? Okey. Ha, uh, sebenarnyalah okay. sebenarnya lagu tu saya dah pasang lama dah daripada kelas pertama lagi saya dah pasang macam-macam lagu. Cumanya saya baru tahu yang sebenarnya sebenarnya orang tak dengar. Okey, jadi saya baru dapat tahu yang ada orang beritahu saya yang sebenarnya saya, saya ada pasang lagu ni daripada kelas pertama lagi. Tapi rupa-rupanya tak dengar. Jadi sebab tu dah, uh, saya hari ni ada setting-setting sikit untuk sebenarnya nak bagi audio semua clear lah termasuk suara saya sekarang lah. Okey, jadi sekarang ni um, kita akan mulakan latihan ATC 5.2. Soalan nombor 1 Eh. Kita akan mulakan soalan nombor 1. Hitung bilangan sebutan Okey, hitung bilangan sebutan hasil tambah bagi setiap janjang geometri yang berikut. Sekejap, saya nak perbetul saya punya tab sekejap. Okey, baik. So, saya nak akan tulis uh, jawab, saya akan tulis soalan dekat sini lah. Saya kena tulis kat tepi ni, jadi saya nak perlu ada soalan saya nak cari buku tag saya mana buku tag. Nak kena ada buku tag juga tepi sebab saya nak salin balik soalan. Kalau tak ada buku tag ni susah saya nak nampak. Latihan 5 poin. Okey. Muka surat 149 lah. Buku teks kan? Okey, baik. Saya pergi soalan yang pertama. Uh, hitung bilangan sebutan. Maknanya apa maksud dia? Bilangan sebutan ni. Hitung bilangan sebutan dan hasil tambah. Baik, eh, kita nak tahu ni ada berapa. Kita nak tahu berapa ada. Satu, uh, dua, tiga. Haa, ni ada berapa sebutan. Dan kita nampak kat situ empat lah. Tapi sebenarnya ada dot-dot-dot tu kan. Jadi kita nak tahu berapa bilangan sebutan di situ. Okay, berapa bilangan sebutan di situ kita nak tahu. Jadi, itulah hitung bilangan sebutan dan hasil tambah. Lepas kita dah dapat bilangan sebutan, kita tukar je rumus ha, hasil tambah. Okey, tapi kita kena ingatlah ini kita sedang deal dengan soalan aa, janjang geometri. Maknanya semua rumus kita berkaitan dengan janjang geometri. Baik, kita pergi ke soalan yang pertama. Kita cantik-cantik kat tepi ni. Boleh nak ke tepi lagi ke? Okey, macam ni. Okey, so soalan A adalah negatif 1, 3, negatif 9, dot, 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 lepas tu 2, 1, 8, 7. Okey, saya harap awak nampak clear lah tu. Okey, jadi yang pertama yang perlu kita tahu adalah A. So, bagi tahu saya A apa dia? Negatif 1. Negatif 1. Alright, lepas tu kita ada nilai R. R kita kena ambil T2 bahagi T1 T2 bahagi T1 maknanya 3 bahagi dengan negatif 1 maknanya jawapan dia adalah negatif 3. Boleh faham tak cakap ni? Boleh. Okey. So, boleh. Ha, jadi kita dah dapat nilai A dengan R. Okey. Jadi kita tengok yang ada dekat sini boleh tak saya highlight? Ha, boleh lah. Eh tak nampak. Oh dia dah, hilang. Sebab saya pakai warna hitam. Tak apa lah kot. Okey, baik. 2187 adalah uh, penutup dia ataupun nombor terakhir dia. Jadi, kita tak tahu bilangan dia ke berapa. Okey, kita tak tahu bilangan dia yang ke berapa. Jadi, kita boleh tulis macam ini. TN, sebutan ke N, sebutan ke berapa saya tak tahu. Ha, itu maksud dia. TN, sebutan ke berapa saya tak tahu. Tapi, saya tahu nombor dia adalah 2187. Okey, boleh setakat ni. Boleh? Tolong okay. okay. tolong raise your hand. Okay, thank you. Very good. No um, more raise your hand. Good, good, good. Alright. Apa khabar Idham Aiman? Baru masuk ke tu? Apa? Ramai dah baru masuk. Alhamdulillah. Okay, terima kasih kerana hadir. Baik, uh, saya... Kalau awak ingatlah, kita ada satu rumus yang nama rumus tu adalah TN sama dengan AR. N tolak satu macam ni. Ini untuk rumus kita cari bilangan sebutan untuk janjang geometri. Okey, jadi kat sini kita boleh ganti lah rumus tu. Okey. Kita boleh ganti kat rumus tu kat situ. Jadi, kita boleh tulis sini A, e R, N tolak 1 sama dengan 2, 1, 8, 7. Okey, selepas itu saya ambil nilai A e di sini. Okey, iaitu negatif 1 masuk ke sini. Okey, R kita yang ini masuk ke sini. Okey, saya harap awak nampak apa saya buat tu. Okey, jadi nilai A kita adalah negatif 1. Ha, saya tulis balik. Negatif 1. R kita negatif 3. N tolak 1 tulis balik. Sama dengan 2, 1, 8, 7. Okey, macam mana saya dapat tu? Saya ganti saja nilai yang ada lah. Okey, based on rumus kat situ. Okey, So, kita ada rumus iaitu rumus AR uh, kuasa N tolak N 1. Okey, lepas tu nyanyi kita nak selesaikan sekarang. Okey, yang ini kita balik kepada indeks lah. Macam saya pernah beritahu awak sebelum ni kita tak boleh darat macam ni. Okey, tetapi kita boleh buat dia macam ni. Okey, maksudnya negatif 3N kuasa 1 tu dia ada satu berasingan. Negatif 1 boleh kita pergi belah sana lah. So, dia akan jadi macam ni. Okey, dia akan jadi negatif uh, 1 ni akan pergi ke sana. So, dia akan jadi... Negatif 2187 Sini negatif 3 And tolak 1 Ok negatif ke sana Ataupun kita nampak sebenarnya kita darat negatif lah Kiri dan kanan So kita yang belah kiri dia hilang Belah kanan jadi negatif Tolong raise your hand kalau ok Ok terima kasih Sekarang ini kita ada Haa uh, indeks yang perlu diselesaikan yang mana kita perlu lihat 2187 tu uh, sesuatu yang ada kaitan dengan negatif 3 lah. Okey, maknanya awak kena cari dengan kalkulator negatif 3 sini, sini pun negatif 3, sini tetap N 1. Tetapi di sini awak kena cari kuasa berapa nak dapat 2187. Okey, yang ini awak boleh laksanakan dengan menggunakan kalkulator. Awak tekan negatif 3 kali, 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 kali. Tolong bagi tahu saya awak dapat berapa? Awak dapat berapa? 7. Negatif 3 kuasa 7. Terima kasih. Okey, negatif 3 kuasa 7. Maknanya kalau awak tekan dengan kalkulator, negatif 3 sebanyak 7 kali, negatif 3 kali negatif 3 kali negatif 3, awak akan dapat jawapan negatif 2187. Okey, kalau awak pakai kalkulator putih ni, ha ni nampak ni. Awak nampak saya tak? Jauh saya buat kecil kamera hari ni. Ha, uh, kamera yang putih ah uh, ha, kamera pula kalkulator putih ni dia boleh uh, masuk terus ke kuasa 7. Okey sebenarnya pakai kalkulator hitam tu boleh tapi kena te tekan, tekan tu lah. Okey saya dah banyak kali dah promosi kalkulator ni sebab dia sangat memudahkan kita. saya harap awak dah mula belilah ha, mula pelan-pelan uh, kumpul duit dan mula nak belilah. Pada tahun 2025 uh, nanti si mudah untuk awak. Okey baik. Sekarang ni kita dah samakan base negatif 3 dan negatif 3. So apa kita buat sekarang? Kita samakan sebab negatif 3 dan negatif 3 ni dah sama. Jadi kita boleh turun dia jadi N tolak 1 sama dengan 7. Maka N sama dengan negatif 1 pergi belah sana jadi tambah. Jadi 7 tambah 1 dapat 8. Ok so kita selesai soalan yang pertama tanya uh, bilangan berapa. Berapa ada bilangan nombor ni soalan dia. <coughs> bilangan sebutan maknanya sebutan ni ada 8 lah. Right soalan B. Yang ini. Kalau B ni ada lock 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 pula. So jangan jangan rasa macam takut-takut ke apa, relax je. Mesti nak padam sikit ruang dah. Buat oh, tak bau nak ada ni. Baik saya tulis balik B. Oh nampak tak warna warna hitam ni nampak? Okey tak? Kau awak suka uh, papan putih ke papan, papan hitam? Dia bagi tahu saya. Dua-dua pun boleh. Boleh eh? Putih. Ah, papan putih Nak kena beli papan putih Lambat sikit lah Nanti tu lah <laughs> Alright jap, jap, jap. Saya nak tanya soalan Soalan B tu lock kan Okey Mana dia soalan B okay, Saya nak cari Soalan B dia Log log x log dot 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 log x 64 Okey boleh nampak tu? Saya pakai uh, tulisan putih pula tu. Nampak? Nampak. Okey, terima kasih. Alright, sekarang ni Uh, ni dia punya jujukan. Okay. Jujukan ju, uh, geometri lah. Okay. Sekarang ni kita tentukan dulu. A. E. A e kita apa? Log. X kuasa negatif 1. Boleh? Boleh eh? Boleh boleh. Okay. Terima kasih. Sekarang ni R pula. R ambil log kuasa X kuasa negatif 2 per log negatif 1. Okey, macam mana nak buat ni? Macam mana nak buat ni? Tolong beritahu saya sekejap. Macam mana nak buat ni? Okey, kita dah belajar log dah. Ingat lagi, negatif 2 boleh pergi depan kan? Negatif 1 ni boleh pergi depan. Jadi kita boleh tulis dia macam ni eh. 2 log X negatif 2 lah. Per Negatif 1 log X. Okey, dengan kata lain. Dengan kata lain. Negatif 2 kuasa ni boleh ke depan. Okey, boleh pergi ke depan. Sama juga negatif 1 ni boleh pergi ke depan. Okey, jadi kita boleh potong dia macam ni. Log X, boleh potong dengan log X. Negatif 2 bagi negatif 1, jawapan dia adalah 2. Boleh? Okay, kita dah dapat dah A e yang ini, R kita yang ini. Okay, tolong raise your hand untuk yang ini, A e dengan R. Tolong raise your hand, please. Okay, thank you. Okay, sekarang ni kita buat macam tadi. So, apa kita nak buat? Kita akan buat T and... Okay, kita ambil yang last kali ni. Okay, log X kuasa negatif 64. Okey. Dan ni kita punya sebutan keberapa lah. Okey. Jadi kita ambil rumus yang macam biasa. Rumus kita adalah masih sama. TN adalah AR N tolak 1. Jadi kita ganti A dengan. A e tadi kita dengan log tadi. Log X kuasa negatif 1. Okey. Nilai A kita yang ini. Lepas tu kita ambil nilai R 2. Lepas tu kita ambil N tolak 1 yang ni lah. Tulis je lah balik. N tolak 1 sama dengan log X negatif 64. Di sini naik atas sikit. Okey boleh? Okey tu? Okey. Alright. Okay. Terima kasih. Okey sekarang ni kita nak permudahkan dia ni bukannya satu kerja yang mudah jugalah sebab kita nak kena nak potong je. Sahaja. saya nak tengok apa nak buat apa boleh buat hmm. so saya buat macam ni lah 2N ni pergi beli sini 2N tolak 1 boleh pergi sini saya tu, saya tulis balik log di satu ok yang ini belah kanan ni saya bawa negatif 64 pergi depan macam saya buat tadi tapi saya tinggalkan negatif kenapa saya tinggalkan negatif saya nak bagi sama yang ni So, saya nak bagi sama jadi 64 boleh pergi depan log x betul negatif 1. Awak faham tak? 64 pergi depan, negatif 1 tinggal situ. Kenapa saya tinggal negatif 1 tu? Sebab saya nak pergi dia sama, kiri kanan. Boleh faham tak? Boleh tinggal sebab saya nak bagi dia sama. Kenapa saya nak pergi sama? Nanti saya boleh potong. Bila sama, kita boleh potong. tu tujuan dia. Kalau saya bawa negatif 64 pergi depan, tak tak you know juga, tak ada apa kot jadi saya biarkan negatif 1 kat situ. 64 je saya bawa pergi. Sebab 64 kali negatif 1, jawapan dia sama negatif 64. Tolong raise your hand yang ni, part ni faham tak? Alia Kisina okey? Kalisha okey? Okey juga. Kalisha okey? Apizudin okey? Okey. Alright. Saya nak tengok siapa, siapa yang ada ni. Saya nak Tengok sat siapa yang ada hari ni jap mana. Tengok senarai nama. Ada 10 orang je pun, 9. Hafizuddin, Idham, Sophia, Kristina, Humaira, Rozuhairah, Tabur Buat tadi saya nampak Budak-budak lelaki ada juga Ramai tak ada Keluar Zarif tak akan masuk Zarif dengan Fikri Hakimi Okay tak apalah Alright Fikri Dia masuk pot. sekejap je cikgu Awaknya. Tak suka ke Tak tahu lah Cikgu <laughs> Okay okay tak apa-apa apa. Baik sekarang ni Part ni Kita dah sama tu So apa saya nak buat sekarang Adalah saya nak potong Sebab tu saya bagi sama Okay saya potong Okey, sebab tu saya bagi sama tadi. Jadi apa yang tinggal adalah ha, sini belah kiri 2 kuasa n tolak 1 plus ni sama dengan 64. Okey, jadi kita tahu pula 64 ni sebenarnya kita boleh tulis dalam kuasa 2 kuasa something. Ha, 2 kuasa berapa dapat 64? 2 kuasa berapa? 2 kuasa 6. Ya, terima kasih. 2 kuasa 6. Jadi kita boleh potonglah 2 ni. Ha, setelah tu saya bagi sama kan 2, 2, 4 tu. Dia punya trik dia. Dia punya seni dia. Iaitu kita kena bagi dia sama kiri kanan. Supaya kita boleh potong. Okay. N tolak 1 sama dengan 6. Jadi dapat jawapan, jawapan akhir. N sama dengan 7. Boleh? Okay. Jadi sebab kita dah dapat S7. Okay. Tolong raise your hand untuk saya teruskan untuk cari, cari S7. S7. Okay. Alright. Alright. Right. Thank you. Thank you. Terima kasih. Jadi saya teruskan untuk cari S7 ataupun dengan kata lain hasil tambah 7 nombor tadi. 7 nombor tadi. Jadi kita tengok S7. Lepas tu kita tengok R tadi. Kita patah balik tengok R. Mana R tadi? Aa, R kita adalah 2. Okay. Ha. 2 tersenang lah. 2 maknanya kita ambil rumus yang biasa tu iaitu uh, Mana rumus tadi? Aa, ni kan? Okay, jadi saya tulis balik rumah ni ataupun saya tu ya saya nak ambil rumah ni balik. Di meja sah. Ni rumah dia yang apa tu kalau dia kurang daripada ni tapi kita tak mau rumus ni kita nak satu lagi. Jadi kita ambil rumus SN. Lepas tu lagi kita ambil A. E. Tapi yang ni kita ambil RN tolak 1. Betul kan? RN tolak 1 dengan R tolak 1. Kenapa? Sebab dia lebih pada 1 lah. Okey. Kenapa lebih pada 1? Mana dia? Rumah dia uh, jawapan. Ah, ni 2. R dia 2. Okey. Jadi kita ambil yang ni. So kita ambil balik. S7 sama dengan tadi A eh, kita log X minus 1 ni. Lepas tu kita punya 2 kuasa 7 tolak 1 per R kita tadi 2 tolak 1. Ok. Faham tak yang ni? Tolong beritahu saya faham ke tak faham? Saya ambil pada rumus faham. je. Okay. Faham. Ok. Alright. Oh, Hafizuddin tukar gamak lah. Tak ah, apa cakap sikit tu tukar tu. Eh. <laughs> Okey, baik. Um, kita dah sampai tahap ni yang mana kita perlu cari jawapan tapi jawapan kita tu mungkin dalam bentuk log juga sebab saya tak fikir kita boleh jadikan dia nombor biasa. Okey, jadi saya rasa saya, uh, 2 kuasa 7 tolak 1 sat. Tekan kalkulator jap. 2 kuasa 7 apa, oh, apa eh? 2 kuasa 7 tolak 1. 127. 127. Terima kasih. Jadi saya dapat kat sini log x tu sini 1 2 7. Okey 2 tolak 1 1 kan. Jadi tak tulis pun tak apalah. Ya okay, saya boleh padam je. Ha, macam ni jelas jawapan kita. Cuma nya negatif 1 ni boleh pergi depan. Okey boleh pergi depan jadi akan jadi negatif 1 2 7 log x. Okey ini sajalah jawapan akhir. Tak leh bagi saya kata tadi jawapan ni dalam bentuk log lah. Okey ni jawapan akhir. Okey boleh? Boleh. Okay. Boleh. Alright, good. So uh, kita tengok soalan 250 oh, lah ni. Soalan C dengan soalan D ni boleh ke lah, nak buat? Ke nak saya nak tunjukkan saya nak terus ke soalan nombor 2? Bagi tahu saya. Nak tunjuk juga C. Sama je lah. Benda yang sama kita buat. Bagi saya nak nak buat ke tak apa saya boleh terima. Kalau awak kata cikgu buat sama je. Tak mau nombor C dengan D tak ayah. Sebab dia sama je. Ah memanglah itulah saya kata sama je. Awak pun boleh buat balik. Awak buat macam mana saya buat je. kita cari A, tu cari R, tu ambil TN, Betul. last kali dapat jawap cari S8. Ah ha, macam tu je cara dia. Okey. Jadi saya rasa eloklah kita ke soalan nombor 2 pula. Supaya kita dapat uh, variasi soalan yang lain pula. Uh, maksud saya uh, soalan yang tanya benda lain pula. Okey kita ada 2, 3, 4, 5, 6. Lah. Okey jadi kita pergi ke soalan nombor 2. Diberi janjang geometri 4.5, negatif 9, uh, 18, 9, 18, dot, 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 dot. Cari bilangan sebutan. Ha, lah, Sama lagi. Bagi janjang geometri ini supaya hasil tambahnya... Uh, tapi kali ni dia bagi hasil tambah. Mula-mula kita macam mana apa kita kena cari juga SN, TN sebab dia bagi tahu diberi janjang ni ni cari bilangan sebutan. Ah tak, apa. maknanya sebelum kita cari bilangan sebutan ni, Sebelum kita cari bilangan sebutan ni. Kita kena relate ataupun kaitkan hasil tambah dulu. Maknanya kita kena pakai rumus hasil tambah dulu. Okey, jadi cara dia buat ni macam ni eh. Mana saya cunting ni. Di padam lain ni eh. Sí, pues Alina. saya tengok kat sini, balik. Tu, so, jangan-jangan geometri, bla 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 bla. Ok, saya tulis balik soalan dia. Negatif. Negatif 4.5. 4.5. Negatif 9, 18, dot, dot, dot. Okey, cari bilangan sebutan. Last kali kita kena cari at TN lah. Okey. Uh, tapi dia kata dia kaitkan dengan hasil tambahnya. Maknanya dia bagi kita SN. Hasil tambah dia dia kira dah siap-siap dia kata 769. Okey. Maknanya Berapa bilangan sebutan ni bila hasil tambah dia 769.5? Dia bagi tahu. Yang tadi tu kita cari bilangan dia berapa. Lepas tu kita cari hasil tambah dia berapa. Sekarang dia bagi tahu hasil tambah yang Kalau hasil dia tambah dia 769.5, berapa bilangan dia? Itu lebih kurang macam tu lah. Okay. Jadi, um, macam biasa, selalu saya sebut dah. Kita kalau ada soalan-soalan macam ni, first sekali kita kena tentukan nilai-nilai yang ada. Dulu lah kita kena kenal pastilah A apa, R apa. Jadi, so A kita adalah 4.5 uh, R kita ambil je lah negatif 9 bagi 4.5 So R sama dengan berapa ni? Negatif 2 eh Negatif 2 Okay, boleh? Boleh okay. Boleh Alright, sebab kita ada rumus ni sekarang ni Okay dan kita ada R kurang pada negatif 2 ataupun R pada kurang pada 1 lah. Okey, bila R kurang pada 1, rumus kita adalah yang tadi tu. Banyak sekarang ni kita ambil rumus SN kita dulu. Okey, SN kita dah ada dah 769. Maksudnya kat sini kita boleh tulis lah 769.5. Tapi sini kita kena masuk rumus SN lah. Okey, the sum of tu yang A, R, N tolak 1. Tapi yang ni bukan R, N tolak 1. 1 tolak R, N sebab dia kurang daripada Uh, kurang daripada 1. Jadi ah uh, yang inilah rumus dia. 1 tolak r 1 tolak r. Okey, setakat ni okey? Boleh? Okey. Okey, jadi kita kita mengesah uh, right. so, kita masukkan nilai yang ada kat sini sekarang ni dengan ah uh, yang ini. So a e kita adalah 4.5 1 tolak jadi, R kita negatif 2 kan? Negatif 2 N. Jenuh eh, juga nak tulis ni kan? Eh? Tulis elok-elok sikit. Okey, macam tu. Per 1 tolak negatif 2. Sama dengan 769.5 6, Okey, jadi kita boleh selesailah pelan-pelan. Pelan-pelan buat dia. Okey, jadi hmm, Yang ni jadi Satu tambah dua ni saya boleh tulis tiga teruslah lah Satu tambah dua ni sebenarnya tiga eh Jadi tiga So sini eh Tiga darab ni ni Lepas tu saya bahagi dengan 4.5 Dapat apa? Tolong Zat 769.5 Darab tiga Lepas tu bahagi dengan 4.5 Dapat apa? 513. 513? Okey. 7 dan 9.5 yeah. darab 3 bahagi dengan 4.5 ni. Ni bahagi. Yang mana atas kita bahagi, yang bawah kita darab. Okey. Lepas tu nak buat apa ni eh? Hmm. Sekejap eh. Okay, negatif 2 and biar sini Yang ini saya alih. Saya alih yang tu sebenarnya alih yang satu ni. Satu pergi belah sana lah. Ini kekal lah negatif. Negatif, negatif 2 kuasa N. So, satu pergi sana jadi uh, tolak kan. 5 jadi 5, 1, 2. Boleh faham sekejap ni? Boleh. Okey. Sekarang ni kita tak... Ish. Bila dah? Eh. Ha, ah, sudah. Ha, ah, ni. Okey. Sekarang ni negatif awak tak boleh darab ni oh, ni ah. ni saya risau awak buat ni ni awak darab ni negatif jadi awak akan jadi positif 2n je ni ah salah tu tak boleh macam tu okey jadi tolong jangan buat macam tu macam saya katalah yang ini dia eksklusif dia ada kuasa n maknanya dia terasing kepada orang lain dia tak boleh orang buat apa-apa kat dia jadi negatif ni sebenarnya kita darab dengan negatif 1 persamaan ni So dia akan jadi sini negatif 2N sebab negatif ni hilang tapi sini akan jadi negatif 5, 1, 2. Dengan kata lain negatif ni pindah pergi belah sana lah. Ok boleh. Teknikal ni saya tahu awak salah. Uh, sebab saya nak awak dapat full mark. Okey saya tak mahu awak betul kat atas-atas. tu kat teknikal ni awak salah. Dari segi algebra tu tak betul. Okey, jadi 2 kuasa N dapat uh, sama dengan negatif kuasa, negatif 2 kuasa N sama dengan negatif 512. So, awak macam biasalah saya, saya cakap kepada awak. Yang nah, ni negatif 2. Ini awak pastikan sini dapat negatif 2 juga. Tapi pastikan dapat negatif 512. So, awak tekan banyak kali kalkulator. So, apa agak-agaknya? Kuasa, kuasa berapa dapat? 9. Kuasa, ya, ya, masih. Kuasa 9 je. Oh, Awak akan dapat kuasa 9. 9. Maksudnya dengan kata lain, kita boleh kata N adalah sama dengan 9. Okay. Selesailah soalan ni. Nombor 2 ni. Ini je lah yang dia tanya kan. Nombor 2 dia tanya lain tak? Ha, itu je lah dia tanyanya. Okey, tolong raise hand. Saya nak pergi soalan nombor 3. Okey, thank you. Saya pergi soalan nombor 3 sekarang. Alright, soalan nombor tiga. Boleh ikut saya tulis kat sini. Tiga sebutan berturutan bagi satu janjian geometri ialah X. Okay, ni kita nampak jelas kat sini. X. Okay. 2X tambah 3. Dan juga 10X tolak 3. Cari A. Semua nilai yang mungkin bagi X. Okey, semua nilai yang mungkin bagi ayah. Yang ni saya bagi, bagi tahu banyak kali lah. Yang ni saya tunjuk dari tu. Cara buat dia adalah kita tentukan dia dengan uh, samakan R dia. Okey, maknanya apa awak nak buat? Awak buat ni. Yang ini. Bahagi yang ini. Sama dengan yang ini. Bahagi yang ini. Okey, ataupun ni T1, ni T2, ni T3. Awak buat T2 bahagi dengan T1. Jawapan awak mesti sama dengan T3 bahagi dengan T2. Okay, jawapan awak tu mesti sama. Sebab dia adalah janjang geometri kan? Bagi ratio dia. Jadi, kita ambil je lah. T2 adalah 2x tambah 3 per x. Jadi mesti sama dengan T3. 10x tolak 3 per T2. Kita adalah 2x tambah 3. Okey, so awak selesaikan je lah. Yang ini darab yang ini, yang ini darab yang ini. So, awak akan dapat 2x tambah 3 2X tambah 3X sama dengan 10X tolak 3. So, yang ni awak boleh kembangkan. Awak akan dapat 10X square tolak 3X. Dan ni pertama awak kembangkan. Awak akan dapat ni kembang sini, kembang sini. Kembang sini, kembang sini. Kembang sini. So, awak akan dapat 4X square tambah 12. Nampak? lampu berconting. Saya padam sikit, bagi clean sikit. Okey, so apa saya akan dapat? Saya akan dapat um, 4x2 tambah 12x tambah 9. Okey, lepas saya kembangkan belah sana dengan belah sana. Jadi, saya kena jadikan dia kodratif macam mana? Uh, saya panggil yang ini main sini, ni pun main sini. So, dia akan jadi, dia uh, tolak 10x2 dengan tambah 3x. So, dia akan jadi 4 tolak 10. Dapat apa tu? 4 tolak 10. 4 tolak 10 dapat negatif 6 lah. Tu okay. eh. Lepas tu 12 tambah 3 dapat 15 lah. Tambah 9 tak ada apalah. Sama dengan kosong. Ok sebelum kita cari. Uh, uh, ni kita boleh ringkaskan lah. Kita boleh ringkaskan dia. Sebab 6, 15, 9 ni boleh bagi 3. So kita boleh bagi dengan 3 ataupun negatif 3. Sebab saya nak bagi positif uh, dekat bahagian ni. Okay. Ya, awak nampak ha? Eh? saya bagi dengan negatif 3 semua. Ini negatif 3, bagi dengan negatif 3, bagi dengan negatif 3. Jadi saya akan dapat kat sini 2x2. Yang ni saya dapat tolak 5x. Yang ni saya dapat tolak 3. Sama dengan kosong. Okey, di sini saya boleh pakai kalkulator. Okay, tolong beritahu saya kalau kita dapat jawapan apa kat sini. Awak masuk mod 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 tu awak dapat apa jawapan awak? So, awak akan dapat X sama something lah. 3 dengan negatif 1 per 2. Awak akan dapat apa? Negatif 1 per 2. 1 lagi? 3. 3. Maknanya, kalau chain 2, awak akan dapat X setolak 3 kat sini. Sini awak akan dapat, dapat ni negatif jadi 2 lah. 2x lah. 2x tambah 1. Ha, lebih kurang macam itulah 2x tambah 1. Jadi uh, sebab soalan tanya apa? Semua nilai yang mungkin bagi x. Ha, inilah nilai yang mungkin. Sama ada x sama dengan 1, 2 ataupun x sama dengan 3. Ini nilai-nilai yang mungkin lah. Okay, boleh? Nak tengok semua ke? Ha, ni kalau awak nak screenshot ataupun awak nak salin. Boleh? Tolong raise your hand untuk saya teruskan. Okay, good. Ah, ini tak ada lagging eh. Tak ada stuck ke apa eh. Tolong bagi tahu Ustaz kalau ada lagging ke apa. Tak ada. Okay, Alhamdulillah. Saya nak pin sekejap. Saya tak pin nanti dia. Saya tak nampak. Ha, okay. Baik, soalan seterusnya. Sebutan ke-6 jika X kurang daripada kosong. Okay. Dia nak T6 lah tu. Okay, dia nak T6. Okay, sebutan ke-6 ni maknanya dia nak T6. Okay, jadi kita tak boleh simply guna rumus AR. Boleh lah kan. Memang nak pakai rumus tu. Kita boleh TN. Sebab kita punya rumus TN sama dengan AR N 1. Ni rumus kita. Kan? Ni lah rumus kita nak pakai ni. Tapi dia nak T6 jadi saya boleh pakai T6 sama dengan A R6 tolak 1. Cuma sekarang ni saya kena tahu R kita ada 2 tau. R kita ada 2. Eh, ya, bukan R kita ada 2. X eh, tu nilai X. So R kita berapa sebenarnya? Yelah ada 2 sebab X kita ada, kita nilai X kita ada 2. Maksudnya nilai R kita boleh jadi 2 jugalah. Betul tak? Okey. Jadi sebabnya. Betul. Uh, jadi sebab dia kata dekat sini. Oh, patutlah dia beritahu. Jika X kurang daripada kosong. Nampak ni? Jika X kurang daripada. Sebutan ke 6 jika X sama kosong. Maksudnya kita kena pilih X yang kurang daripada kosong. Yang mana kurang daripada kosong. Yang inilah kita kena pilih. Tak payahlah pakai yang ini. Uh, yang ini tak payahlah pakai. Fahamlah. Sebab tu dia sebut tu. Lepas so, tu dia kata dia sebut sebutan ke-6 jika X kurang daripada kosong maknanya awak ambil yang kurang daripada kosong, awak ambil yang saya highlight ni. Yang X3 tu tak payah. Okey, jadi kita boleh jadikan A kita adalah negatif 1 per 2 atau X kita sebab sebab kita punya janjang ni start-start dia X. Nampak ni? Start-start dia X kan? Jadi X kita tu jadi negatif 1 per 2 lah. A kita tu. Maksud saya tulis balik. A kita adalah negatif 1 per 2. Kenapa? Sebab nilai A kita adalah X ni. Dan X kita adalah yang ini. Kita highlight ni tadi. Kita kena pilih yang itu. Okey. Sekarang ni kita kenalah cari R. Ha, nak R tu maknanya awak kena gantilah. Okey awak kena ganti. Macam mana awak nak ganti? Saya tulis kat sini. Awak dah ada X tu negatif 1 per 2. Lepas tu Awak kena ganti 2 uh, X awak kena tukar dekat. Negatif 1 per 2 tambah 3. Ok. Yang ni awak masukkan nilai X ni. Negatif 1 per 2. So tekan collater awak akan dapat. Apa? 4 lah kan? Negatif 4. Negatif Sekejap ha, Saya, kira sekejap. 2 If. Saya pakai saja. Tambah tiga. So, saya dapat dua sebenarnya. Okay, saya dapat dua kat sini. Negatif satu per dua. Jadi, R kita, kita kena ambil dua bahagi dengan negatif satu per dua. So, R dapat negatif empat. Boleh faham tu? Boleh faham tak? Dah awak dah awak dah lost dah. Da, da, da. Okey eh. Okey okey. Ah ha, okey eh. Saya harap awak okey sebab saya sebenarnya tengah gantikan ad dengan negatif 1/2 tu. Jadi bila saya dah gantikan ad dengan negatif 1/2 kat sini ni, saya ganti yang ini masuk sini. Saya dapat yang ini, yang inilah saya tengah buat ni. Okey, saya dapat. Lepas tu saya masuk ke dalam negatif 1, per 2 tu. saya selesaikan, saya dapat 2. Jadi nak dapatkan nilai R ni, saya ambil 2 kena bahagi yang ini. Okay, T2 bahagi T1. So, dah saya dapatlah negatif 4. Okay, jadi saya balik kat sini. Sebab saya nak cari T6 tadi. So, saya dapat nilai R tadi. Saya dapat uh, negatif 4 kan? Negatif 4. Ha, ah, betul lah ni. Negatif 4. Negatif 4. Okay, jadi baru saya ambil rumus yang ini tadi. T6 tu. Okay, T6 sama dengan A, R, uh, 6 tolak 1. 5 lah. Okey. 6 tolak 1, 5. Jadi T6 sama dengan A kita negatif 1 per 2. R kita negatif 4 kuasa 5. Okey. So awak tekan je lah kalkulator. Tekan, tekan, tekan dapat negatif 1 per 2. Dalam kurungan negatif kuasa 5. Saya tekan kualiti saya dapat 5, 1, 2. Betul eh? Betul. Okey, saya tekan kualiti saya dapat 5, 1, 2. Ni soalan nombor 3. Okey, tolong raise your hand untuk saya teruskan soalan nombor 4. Alright, terima kasih. Okey, baik. Hafizuddin okey ke tu? Atira okey. Okey, saya harap okey lah Soalan nombor lima. Eh, soalan nombor, Soalan nombor empat. Saya nak kena padam sikit ni ruang pun dah tak ada. Okey, baik. Ni soalan dia yang ni. Yang segitiga ni. Okey, baik. Soalan nombor empat. Rajah menunjukkan beberapa segi tiga didapati luas segi tiga ke? Awak okey ke? Nak saya teruskan ke? Awak nak rehat jap? Take five, tak? take, take two ke? Nak minum ayam ke? Kita teruskan je. Ha. Oh. Okey, baik. Terima kasih, Wawa. Saya teruskan, ha. Eh. Tak ada awak nak minum air, awak minum je kan bukan saya nampak pun kan Baik <laughs> Rajah menunjukkan beberapa segitiga Tu so, ada beberapa segitiga kat depan tu, dekat buku awak Okey, luas segi, didapati luas segitiga itu mengikut janjian geometri Okey, dia ada janjian geometri, luas lah, dia kira luas lah Dengan luas segitiga ketiga ialah 36 cm square Okey, dia beritahu kat kita Ha, uh, luas segitiga yang eh, luas segitiga yang ke 3. Ha luas segi tiga ketiga. Ha tu dia tu, tulah. Yang nombor 3 lah yang ni lah nombor 3 ni. Yang ini. Okey 36 cm square. Dan hasil tambah luas segi tiga dan keempat ialah 5. Oh maksudnya tambah dengan uh, ni t3 ni t4 ni t1 ni t2 lah. Okey hasil tambah pula t3 dengan t4 tu dapat 54. Okey, maknanya awak boleh kira dah 54 tolak lah, 36, awak dapat dah T4 kan? Betul kan? Dan hasil tambah luas segitiga ketiga dia keempat yang 54 ni dah, lebih kurang macam tu lah. Kan? Okey, ataupun apa kita boleh tulis macam ni lah. T3 tambah T4 sama dengan 54 cm2. Okey dah, ada maklumat yang tu lah. Cari A, nisbah sepunya dan luas segitiga pertama. Nisbah sepunya tu R. Okay, kita kena cari R. Lepas kita nak cari luas segitiga pertama ni. A lah kita nak tahu yang A ni berapa. Okay. Jadi. Lepas lah kita buatlah lah pelan-pelan kan. Kita padam sikit. Kawasan ni bagi ada ruang. Okay, macam mana nak buat dia? First kali kita tengok maklumat yang dia bagi first kali yang ini. 36 ni. Okay, dia bagi yang ini. 36 ni. Jadi kita tahu bahawa. T3 sama dengan 36. Okey, T3 sama dengan 36. Jadi T3 ni kita ada rumus. AR N tolak 1 sama dengan 36. Jadi kita pun tahu bahawa uh, T3, N ni gantilah 3 juga. 3 tolak 1, 2. Jadi AR2 sama dengan 36. Okey, kita berhenti dekat tu dulu sebab kita pun tak boleh nak buat lebih-lebih dah. Okey, kita guna yang maklumat yang ni pula. Okey, T3, T4 tu maknanya kita boleh tulis macam ni lah. A, yang T3 ni sama dengan yang ni, T3. Jadi, kita boleh tulis A, R, tambah T4. ar 4 tolak 1, 3. A, R, Macam tu. Sama dengan 54. Setakat ni okey tak? Yang ni persamaan yang pertama. Yang ni kita punya persamaan kedua. Okey, tolong raise your hand kalau okey. Okey. Ha? Okey eh? Okey, terima kasih. Sekarang ni. Hmm. Kita ganti AR2 ni dengan 36. Apa ni 36 sama kan? Jadi sini saya boleh tulis 36 tambah A R cube sama dengan 54. Jadi A R cube sama dengan 54. Tolaklah 36 ni. Ini 36 ni. Jadi berapa tu? 54 tu 36. 48. 18. So sini A R kuasa 3. Okey. Jadi sini pun dah jadi persamaan yang ke berapa dah? Ketiga lah kot. Ha, ketiga. Tangkut kat situ. Okey, jadi kita boleh pakai dua ni. Saya nampak uh, satu yang ni. AR2 sama dengan 36. Okey. Satu lagi kita ada AR3 sama dengan 18 ni. Okey, jadi awak katalah yang ini nombor satu tadi. Yang ni nombor tiga. Kan kat sini kan kat sini kan. Satu dengan Tiga. Jadi saya nak buat lah. Saya nak kena potong. Jadi saya nak letak R3 tu kat atas lah. Jadi saya buat macam ni lah. 3 bahagi 1. 3 saya kena bahagi dengan 1. Maknanya saya tulis 3 ataupun AR kuasa 3 sama dengan 18. Saya bahagi. Bahagi dengan AR kuasa 2 sama dengan 36. Okey. Saya bahagi. Boleh tak faham cakap ni? Allah akbar. Okey ke? Faham. Ha, uh, hangpa ni buat buat faham ni kut. Ha, uh, tak apa. Sebab ni memang awak kata apa algebra kan? Algebra. Okey. Yang pakai content okey ke? Kalisha, Hafizuddin. Okey. Okey, terima kasih. Okey, sekarang ni a uh, ARQ bahagi dengan ni. Saya bahagi ni kenapa tahu? Saya nak potong sebenarnya ni bahagi potong. Ni 1836 ni 1 per 2. Yang ni R2 saya potong semua ni tinggal 1 kata. Jadi R saya dapat 1 per 2. Ok. Ha, sebab tu lah saya buat macam tu. Jadi saya dapat lah nilai R. R tu adalah yang ni sebuah sepunya. Ratio. Jadi saya dah dapat R dah. Nilai R nampak kat sini. Dapat dah. 1 per 2. Sekarang ni soalan tanya. Uh, luas segitiga utama ataupun A lah. Uh, ok sebab maksudnya kita nak cari nilai A lah pulak. Okey, awak dah ada R satu setengah ni, masuk je lah kat mana-mana pun. Okey, awak ambil R, A, square sama dengan 36. Katalah awak masukkan R ni jadi 1 per 2 kan, kita dah dapat R 1 per 2. Jadi A sama dengan 1 per 2 kuasa 2 sama dengan 36. Okey, so awak dapat di sini jadi A 1 per 4 sama dengan 36. Lepas tu, 36 kali 4 dapat apa? A sama dengan 36 kali dengan 4. 1, 4, 4. Nah, dapatlah. A pun dapat, R pun dapat. Sebab soalan tanya A dengan R. Boleh? Boleh. Uh, sebenarnya apa yang kita buat ni, kita dah buat dah tau. Cuma sebelum ni dia bukan bentuk soalan macam ni. Ha, uh, sebenarnya soalan tu direct je. Soalan tu tanya terus direct. Yang ni soalan dalam bentuk... Uh, persoalan atau bermasalah kebat lah soalan yang berbentuk kebat. Okey, jadi dia, dia dalam bentuk ayat. Jadi sebenarnya pelajar tak suka bentuk ayat ni. Dia jadi tak faham. Padahal benda ni kita buat dah. Kita sebelum ni kita tengok nombor je dengan rumuh-rumuh kan. Nombor, rumuh tu Jadi benda ni di ditukar kepada ayat. Okey, dia bukan segi tiga macam-macam. Bulatannya, bawah ni sebulatan. Kita pasal bulatan. Cerita benda yang sama juga. Okey. Okey, kita tengok soalan B, part B ni. Hasil tambah luas segitiga ketiga hingga ke ketiga hingga segitiga ke sepuluh. Dia macam ni. Saya dah pernah cakap kat awak. Bila kita nak tambah apa-apa dari, dari something ke something. Kita ambil yang sepuluh ni. S sepuluh. Ni S sepuluh. Yang ni S tiga kan. Kita kena buang satu. Jadi S dua. Ingat tak saya pernah cakap? Tolong beritahu saya ingat lagi tak? Ingat lagi tak? bila kita nak buat hasil tambah yeah. dari satu certain part, certain part, daripada, bukan semua tau, S10 tu semua. Tapi kita nak ambil sebahagian, S2 sampai S10. Kita ambil S10, kita S2 tu, kita S3 tu kita buang satu jadi S2. Kalau dia tanya hasil tambah dua segi tiga ke lima, awak akan ambil S4. Awak kena buang satu. Okay, awak kena buang satu. Jadi, nak dapatkan jawapan ni, saya buat rumusnya yang ni. Yalah, saya kata tadi S10 tolak S Ingat lagi ada S2 lah kan? Sebab dia minta S3. Ha, buang satu. Jadi, S2. Jadi, kita pakailah rumus S. Okay, the sum of. Dan kita tengok nilai R dia adalah 1 per 2. Menunjukkan kita kena guna rumus yang uh, 1 tolak something tu. Okay, jadi maknanya A kita tadi 144. Okay, saya tak tulis lah rumus dia. Saya tulis, tulis uh, dia punya, saya convert terus. Uh, 1 tolak, ok, kita punya R adalah 1 per 2 N kita adalah 10 Ok, kita buat yang mula-mula dulu Yang ni dulu Ok, kita buat yang ni dulu Per, ok uh, 1 tolak 1 per 2, 1 per 2 lah Ok, 1 tolak setengah, setengah lah Lepas tu tolak Tolak yang, yang S2 pula Ok, S2 pula Kita padam sikit yang ni jadi S2 kita adalah okey sama juga 144 tutup buka kurungan 1 tolak 1 per 2 macam biasa 1 per 2 lepas tu kuasa tu jadi kuasa 2 lah sebab dia S2 kan lepas tu tutup kurungan balik per sama je 1 per 2 okey sama je Ah ha, yang ini awak kena gunakan kuasa kalkulator okey tekan kalkulator yang ini awak akan dapat 287.72. Okey. Yang ini awak akan dapat 216. Okey, yang mana bila awak tolak awak akan dapat 71.72 cm2 lah sebab dia luas segitiga. Okey, kerana dia ada kaitan dengan luas kita letak luas cm Kalau awak terlupa letak cm2 tu pun tak apa. Okey, tak jadi masalah. Dia jangan awak letak unit tapi salah. Ha, itu je. Tiba-tiba awak -tiba, letak cm je. 7.71.72 awak letak cm bukan sentimeter square. Ah itu mengundang masalah. Awak akan dapat didapati bersalah. Salah. Tapi kalau awak biar kosong tak apa, lagi selamat. Okey. Ada soalan sangat ni? Ada soalan sangat ni? Apa dah sangkut dah ni? Tak ada. Okey, baik. Alright. So boleh saya teruskan tolong raise your hand. Saya nak jawab soalan nombor 5. Tolong angkat tangan jap. Soalan nombor 5. Okey, baik. Terima kasih. Ramai yang angkat tangan tu. Okey, terima kasih. Baik, soalan nombor 5. Saya nak pergi ke soalan nombor 5. Okey, saya harap saya boleh buatlah semua ni. Ada lagi 10 minit. Rajah menunjukkan beberapa bulatan sepusat. Okey, sepusat tu maksudnya center dia samalah. Lilitan bagi setiap bulatan uh, berturutan itu mengikut janjang geometri Diberi lilitan ke N ialah TN Sama dengan 3 kuasa 8 tolak NCM Cari A nisbah sepunya B hasil tambah 3 lilitan berturutan Selepas lilitan kedua terbesar Amboi. Okay, yang pertama kita pergi tengok soalan pertama tu Nisbah sepunya Nisbah sepunya ni sebenarnya adalah R Okay, jadi kita nak kena cari nilai R Okay, jadi nak cari nilai R ni kita kena buat selalunya kita uh, ambil T2 bahagi T, T2 bahagi T1 macam tu lah. Okay, jadi kebetulan dia bagi kat kita yang ni. Kan, um, gantilah T. Awak cari T2, awak ganti N dengan 2, dapat jawapan. Lepas tu awak, awak, cari T1 pula, kan. Dapat jawapan, awak bahagi. Awak faham tak saya cakap apa? Kita nak cari R, rumus dia adalah... Ha, okay, terima kasih. Kita nak cakap ha, rumus dia adalah T2 bahagi dengan T1, betul tak? Ha, jadi awak gantilah 2 dulu kat N ni. Jadi awak akan dapat T2 sama dengan 3 kuasa 8 tolak 2. Okay, jadi 3 kuasa 6, T2. So T2 awak wow, berapa? 3 kuasa 6 ni berapa sebenarnya? 729. Ah, ha, okeylah. Ok, dapat yang ni. So kita biasanya 729 untuk T2 bahagi dengan T1 pula. T1 kan tidak T1 ni. Kan tidak T dengan 1. T1 sama dengan 3 kuasa 8 tolak 1. Jadi kita dapat T1 sama dengan 3 kuasa 7. Ha, tekan kolektor 3 kuasa 7 pula berapa? Berapa 3 kuasa 7? Berapa? Tiga kuasa tujuh. Tak ada orang nak tolong saya? Dua satu lapan tujuh. Berapa? Dua satu lapan tujuh. Dua satu lapan tujuh. Betul tak? Eh? Jadi, bahagilah dua satu lapan tujuh. Tekan kuliter. Tujuh dua sembilan, bagi dua satu lapan tujuh. Dapat apa? Satu per tiga. Satu per tiga. Dapatlah jawapan. Ataupun awak boleh ambil ni tau. T2 ni awak tak payah kira eh, ni. Awak ambil tiga kuasa enam ni. 3 kuasa 6. Awak ambil pula 3 kuasa 7. Bahagi 3 kuasa 7. Kan awak tengok 6 tolak 7 kan. Dapat uh, 3. Macam okay, ni. So awak tukar dapat 1 per 3 juga. Haa uh, ni dalam bentuk index lah. Ok boleh lah. Tapi awak nak buat secara mula-mula tu pun tak apa. Janji jawapan 1 per 3. Boleh? Boleh. Alright good. Sekarang ni kita nak tengok hasil tambah 3 lilitan berturutan selepas lilitan kedua terbesar. Oh, macam mana tu? Sekejap eh. Hasil tambah 3 lilitan, maknanya dia nak suruh, uh, kita nak dia nak suruh kita tambah uh, selepas lilitan kedua. Jadi yang kita ada sekarang T2 dah ada selepas tidur ni dia nak suruh kita kira T3 eh tempat pun tak ada jap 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 saya padam jap okey okey saya saya nak baca balik soalan ni <coughs> cari hasil tambah 3 lilitan berturutan Okey, maknanya dia nak tiga uh, berturutan tu, kita boleh kata tiga berturutan selepas li li lilitan kedua. Dan dia nak lilitan ketigalah, ketiga, keempat, kelima. Dia, dia nak T3 tambah T4 tambah T5. Macam itulah. Kan? Betul lah saya buat lah. T3 tambah T4, T5. Sebab apa? Dia nak apa? Dia nak hasil tambah tiga lilitan berturutan ni, tigalah. Selepas lilitan kedua. So, kita ambil lilitan ketiga. Tiga, empat, lima. Okey, jadi nak dapat T3 yang pertama ni, kita pakai rumus yang tadi ni. Dia, kan ada rumus kat sini. Kan ada rumus ni. Okey, jadi kita ambil yang tu lah rumus tu. Tn tu kita tulis sini. Tn jadi T3 sama dengan uh, 3 kuasa 8 tolak 3. Okey, dia akan jadi 3 kuasa 5. Maknanya T3 tu, uh, T3 tu 3.05 ataupun sebelum sebelum sini 3.05 tambah kira pula T4 ok T4 T4 ni 3 kuasa 8 tolak 4 jadi kita akan dapat 3 kuasa 4 betul lah eh? 3 kuasa 4 ni 3 kuasa 4 tambah lagi T5 pula T5 sama dengan 3 kuasa 8 tolak 5 jadi 3 kuasa 8 tolak 5 3 ok jadi tambah dengan 3 kuasa 3 jadi awak pakai kalkulator, Cari dah 305. Berapa 305 ni. 243. 243 tambah 304 801. 303 27. Tekan je kalkulator. 243 tambah 81 tambah 27 dapat 351. 351, 351. 1 cm. Okey, selesai soalan keempat. Eh, soalan keempat ke ni? Soalan kelima, eh? Soalan ke... Lima. Okay, eh, sorry. Soalan kelima. Baik, soalan terakhir. Sebelum kita tamatkan kelas, soalan terakhir. Okay, jap. Saya nak kena padam lagi sekali. Tempat pun... Awak tengah saling ke ke tak? Saling ke ke tak? Tak saling. Apa dia tak dengar? Ya, okay, Alhamdulillah lah, ni kelas pun tak lagging, tak ada apa masalah, saya okey je. Saya dah, maksudnya setting saya berjaya lah hari ni. Oh, screenshot. Dah screenshot lah, saya padam ni. Ha, ah, wah Dah screenshot belum, saya dah padam ni. Okay, dah. Alright. Tak masih saya nak padam. Ruang saya sikit kan, ya? nak buat macam mana. Padam sikit. Okey, baik. Soalan nombor enam. Terdapat tiga orang kanak-kanak dengan jisim mereka disusun secara menurun. Menurun, eh? ingat. Yang besar, yang kecil, kecil-kecil. Yang besar tu depan. E kita tu yang besar. Ha. Mengikut janjang geometri, hasil tambah jisim ketiga-tiga mereka adalah tujuh kali jisim kanak-kanak yang paling ringan. Ha, sudah. Okey. Jadi, cari nisbah sebab punya. Okey, yang tu relax dulu. Saya nak nak settle ayat pertama dulu ni. Terdapat tiga orang kanak-kanak dengan GC mereka disusun secara menurun. Okey, no problem, faham dah. Okey. Uh, hasil tambah GC ketiga-tiga mereka adalah tujuh kali. GC kanak-kanak yang paling ringan. Okey. Kita tahu dia ada T1, dia ada T1 T1 tambah T2 tambah T3. Okey, setakat ni awak faham lah. T1, T2, T3 sebab dia kata ada 3 orang je. Lepas tu, kita tahu T ni umur dia A, R, N tolak 1. Okey. Okey. Saya nak tulis macam mana ni. Saya tulis balik kat sini lah. Saya tulis kat bawah ni. Betul. So, tu kita tahu rumus dia adalah a r n tolak 1 untuk t n okay, sebab kita nak buat t 1 tambah t 2 tambah t 3 ni sebab kita ada 3 orang ok jadi sebab kita ada kita tahu n dia 3 kan t uh, 1 dulu kita tahu ni T1 sama dengan jadi AR uh, 1 satu kosong. Jadi T1 kita adalah AR R kosong tu satu. Jadi A lah. Ni A. Boleh faham tak? T1 A. Bila N tolak satu, N tu kita tukar satu. Satu tolak satu kosong. R kosong kosong bermakna apa-apa kosong kosong jawapan dia satu. 10 kosong kosong ke 7 kosong kosong ke jawapan dia satu. Jadi R001 tu satu. Satu kali A, A. Jadi T1 kita adalah A. Boleh faham tak kan ni? Tolong raise your hand kalau faham yang ini sebelum saya teruskan. Okay, baik. Terima kasih. Lepas tu, kita ada T2. T2 kita gantilah N tu dengan 2 pula. Kita ganti N ni dengan 2 pula. Maknanya saya ganti N ni dengan 2. Di sini jadi 2. Okey. 2 tolak 1 mana AR1. Ha, tu AR1. Maknanya saya boleh buat sini tambah dengan AR1. Satu tak payah tulis tak apa. AR lah. Boleh faham tu eh? Tambah T3 pula. Saya ganti ni T3. So sini jadi 3. 3 1, 2. Jadi AR2. AR kuasa 2. Boleh faham tu? Maknanya uh, ini yang sebab dia kata menurun. Cek, terdapat 3 orang kena disusul secara menurun. Maknanya, yang ni yang paling berat, yang ni yang paling ringan. Ringan. Ni paling berat. Boleh faham? Yang ni kedua berat ataupun kedua ringan? Yang kedua. Boleh faham, eh? Tolong raise your hand. Yang paling berat adalah A. Okey, baik. Itu untuk maklumat, ya. Lepas tu, dia kata... Hasil tambah ketiga-tiga mereka adalah tujuh kali. Ha, Ni sama dengan... Sebab saya buat, memang buat hasil tambah dah tu. Tujuh kali... Kanak-kanak yang paling ringan. Awak agak-agak yang mana paling ringan? Ni saya sebut tadi ni yang ni yang paling ringan betul tak? Yang paling depan tu paling berat sebab dia susun secara menurun. Berat, ringan-ringan. So yang paling ringan yang AR square lah. Okey jadi saya ini saya boleh tulis AR square kat sini. Ha, inilah persamaan kita. Tu so, nak selesaikan persamaan ni untuk dapatkan nilai. Ni sebuah sepunya. Okey. Tadi ni sebuah sepunya Okay, baik kita buat pelan-pelan Mungkin kita nak dapatkan ini kita kena cari nilai A dululah Baru kita dapat R Sebab kita dekat sini ada A dengan R kan Okay Tapi soalan nak R je Ni, sebuah sepunya Okay, saya buat macam ni eh Saya tulis, saya tulis balik lah A tambah AR tambah AR square sama dengan ha, uh, yang ni. Yang ni akan jadi apa? Tulis balik lah. 7 AR square. Okey apa nak buat eh okey yang ni saya saya cuba faktorkan a so sini 1 tambah r tambah r square baik kuranglah so sini saya boleh buat a 7 r square okey sebab apa saya buat keluar a tu saya, saya macam biasa saya nak potong a dengan a okey so tinggal 7 r square kat situ so sekarang ni saya boleh dapat satu persamaan lah 7 tolak 1 ataupun 7 hujung R square ni tolak R square tolak R tolak 1. So, dia akan dapat yang ni dapat 6 R square tolak R tolak 1. Okey, Sama dengan kosong lah. Standard lah tu. Adam yang bawah ni jap. Okey, Lepas tu yang ni macam biasa lah. Masukkan dalam kalkulator mode-mode tu awak akan dapat lah nilai dia. Awak akan dapat lah nilai R. So nilai R berapa? Satu per dua dengan negatif satu per tiga. Satu per dua dengan negatif satu per tiga. Maknanya kat sini dua R tolak satu yang ni ke R tambah satu. Okay, jadi sebab kita ada R ada dua ni tapi kita kena abaikan yang ini negatif satu per tiga ni. Kita tak ambil nombor negatif. Okay. Sebab ni tak logik kan lah. negatif sebab ni orang kan. Dia bukan nombor sebarang nombor Faham maksud saya Bukan nombor-nombor ni Ini ni orang Dia ada biji sim dia Jadi kita kena ambil R dia adalah 1 per 2 Okay. Okay. Kita dah dapat R dah Boleh tak kita cari nilai oh, Tak apa ya Dah dapat R tak payah nak cari A ya. Bukan dia suruh pun kan Dia suruh cari ni sebuah sepunya je R Okay. Selesai lah Okey, yang kedua, G-SIM kanak-kanak kedua terbesar. Dia nak yang ni. Hmm, cari A jugalah. Kedua terbesar yang ni lah. Budak yang kedua tu, ya? Budak yang kedua. Cari sim kanak-kanak kedua terbesar. Jika sim kanak-kanak yang paling besar ialah 14 kilo. Okey. Jadi, A kita yang ni. 14 kilo ni lah. So, dia bagi kat kita. Yang paling besar ialah 14.5. Jadi, A kita ni adalah 14.5. Dia bagi dah kita. Jadi, nak cari uh, T2 darab je lah. Sebab awal nak AR. 40, uh, AR kan? So dia nak bagi tu cari A, R. maknanya A awak dapat 14.5 R kita yang ini 1/2 darab je lah 1/2 okey tu lah. berapa eh kan? awak, awak darab 7.25 so A adalah 7.25 jadi maka isim kanak kanak, -kanak kedua terbesar ialah 7.25 kilogram. Okay, boleh? Okay. Tolong raise your hand. Okay, okay. Okay, masa pun dah menunjukkan pukul 3.36. Terima kasih yang ada. Haa... Uh, ada apa-apa nak tanya? Tadi okay, cikgu Okey, terima kasihlah. So, uh, saya akan tamatkan kelas kita pada sekarang ni. Jadi, saya harap awak dapat uh, ulangkaji balik soalan-soalan ni. Saya akan bagi juga awak kerja rumah walaupun saya nak masuk tajuk baru. Uh, saya akan minta awak buat uh, latihan pengukuhan lah. Nanti saya akan bagi selepas kelas. Uh, tak payah buat semua lah. Dah boleh buat beberapa soalan pun okey. Jadi saya akan uh, tinggalkan kerja sekolah tu nanti dalam grup. Besok kita akan mula dengan tajuk baru iaitu tajuk hukum linear. Tajuk yang sangat-sangat penting. Kalau awak tanya saya ni memang penting. Okey jadi tolonglah bagi perhatian pada tajuk ni. Okey awak buat satu checklist lah. Tajuk ni dah okey, tajuk ni belum okey. Ada tajuk merah. Tajuk merah ni maksud apa? Tajuk ni memang awak tak kerti apa. Tajuk yang hijau, tajuk ni awak okey. Tajuk kuning, tajuk ni tengah-tengah. Uh, boleh ke tak boleh ni tu. Uh, tapi jangan awak check-check semua merah kan. Uh, Jenualah. Okay, so tolong... Uh, tolong bagi pastian daripada matematik tambahan. Okay, insyaAllah kita akan uh, harungi keadaan ni. Nak buat macam mana? Saya pun kalau boleh tak nak ajar online macam ni. Tapi terpaksa. Okay? Saya cuba yang terbaik lah untuk bagi awak... Uh, semangat dan juga kalau boleh awak rasa uh, sentiasa di saya, awak saya harap awak merasa saya ada lah tu je lah maksud saya mungkin okay, saya takut awak macam uh, ter, terumah ambing tertinggal dan sebagainya so awak boleh tanya apa saja soalan berkaitan dengan pelajaran atau mat ataupun emat uh, kepada saya so setakat tu dulu kelas hari ini So, sebelum saya tamatkan kelas, ah, Mayh kita baca doa sikit. okey? Nampak tak kat skrin? Nampak. Ah, baca, baca. Doa setelah belajar. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami kebenaran. Agar kami dapat mengikutinya. Tunjukkanlah kepada kami kebenaran agar kami dapat. Okey, boleh? Boleh. Okey, kalau saya minta awak a uh, saya minta awak apa tu buka kamera boleh ke? Nak tengok gambar ke tak boleh? Hmm, baik, malas nak tanya dah lah tu. Okey, so wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.